Huh, gila. Gila dia punya power ni. Dia punya tok. Tekan dia dah pi dah. Siau, man. Oh. Teruk jalan pucung dekat sini. So, aku on the way pergi cari member lama aku. Dia main nama special sikit. Dia main nama Kolo. Kolo dekat Cantonese bermaksudnya tinggi. So, dia adalah satu tuner lah yang sangat terkenal di Malaysia. Dia ajak aku sebab dia ada tuning baru, iaitu TCU, Transmission Control Unit. So, ngam-ngam aku ada dekat KL. Aku sekarang nak pergi cari dia, tak nak pergi tune, bagi dia set up sikit aku punya kereta. Tapi set up bukan A86 lah. Kita set up Mercedes. Okay, memang siap-siap. Dengan kata ni, kedai ni, kalau kurang orang KL yang main Evo ni, kurang akan tahu tempat ni. Ini dia memang specialist untuk buat Evo, kereta Evo. Tapi untuk tuner saya ni, actually mereka kawan je. So dia ambil tempat ni, ada saja nak tune lah. Kita meet up dekat sini, senang sikit. So ni sticker wrap daripada YC wrap. Lepas tu carbon lip ni, aku dah nampak ni. Carbon lip ni dah hancur. Hancur sampai tak boleh nak hancur dah. Aku parking divider naik kapak, kena hancur, dia tak pecah. Tapi aku langgar ban je, dia pecah dua. Nasib baik ada Venice body kit dekat Senatan ni. Dia tolong buat kan. Carbon boleh repair, okey. Tengok cantik, cun-cun. Lepas tu tengok ni. Ada tak sama. Jadi berabus pula. Actually korang nak jumpa Nado Grey COA45. Actually untuk COA45 ni, korang nak modify kan. Color kalau untuk Mercedes kan, macam kereta je ni, kalau BM tak sama. BM kalau korang letak hijau, kuning, dia masih cantik. Dia masih nampak sport. Tapi kalau macam Mercedes je ni, kita kalau letak kuning ataupun hijau, tak boleh. Dia macam taksi, tak boleh. Korang mesti tahu kan kedai ni, kalau korang main Evo lah. So kita curi-curi masuk dalam, tengok je dalam. Brother. Oi, mangga plak sel oi. Sini kau plak waya. So when you go to the, they got a fuel table, you see this one, you get a lot of point, tuning point. Yeah. And then you got the lambda table, which is you request for any lambda winch. Yeah. You call it a fuel ratio lah. Yeah. So you compare to this micro tank. Micro tank is like that one. You try to open away. Yeah, man. This is an example lah. Example ni. This one cannot, because you cannot load a map without online. Without ECU, so cannot do anything. What I'm trying to say is the point for the microtech is only 16 by 16. When you run on a turbo cars, you minus the vacuum side, you only have maybe eight point or something like that. So you have less point to make tune. It's not to say no good, but you have less point ma. Yeah. So how to tune eh? So that's the difference lah. So with these other ECU, max ECU, hotec ECU or links, you can add point actually. You can add. Usually semua chip dia set. Hotec. Okay. Max ECU. ECU master, links, hotec, adaptronic. All in one. AEM, max ECU, microtech. And not to mention lah, I mean those Mortec and Cyvec also. But the thing is, those are very expensive. A lot of people willing to invest lah. Kawan aku ni, actually dia dah OG dah. Dia boleh dikirakan semua kereta punya mapping dia buat lah. JDM dia buat, Continental Rechip dia buat, Honda Rechip dia buat, semua dia buat. Dia remap pun boleh, semua boleh. Yang tadi dia dah explain tentang ECU punya itu apa dia, dia punya mapping tu, dia punya apps banyak tu. Haltech lah, Links lah, Microtech lah, Max ECU lah, semua dia lah. AIO, all in one. So apa yang dia cakap, kita ha-ha je lah. Sebab aku pun tak tahu, aku nampak dia punya graf tu, aku pening. Aku ha-ha je lah, ha-ha. Ya. Good, ha-ha-ha. Aku kena tunggu lagi, tak sampai aku lagi. Sebab yang ni masuk dulu, tengok. Ini semua Evo. Evo.
semua Evo. Evo 10, ni Evo 7, Evo 7 ke Evo 9 ni. Lepas tu Evo, itu bukan. Yang tu Mazda. Yang ni, MX-5. Steady, roadster. Dalam anti gila. So sekarang mereka nak adjust ni, punya cam. Adjust cam, nak tune, fine tune dulu. Yang tu ni NA. NA, fine tune lah, fine tune. Nak bawa saja-saja. Tak ada trick. Lagi satu kan, itu tuner kan, dia tak suka orang rekod muka dia, dia malu. Sebab dia tinggi sangat, dia malu. Korang tengok lah, semua ECU dia ada. Semua ada. That's why we got the LSD. If like the thing when the thing you drive the time when you accelerate the time the thing don't have sound, or when you turn corner, slow corner don't have sound one, that one for sure is not great one. This type no sound lah. This type one, the better type one sure got 100% got sound one. So but this thing you can adjust. If you want more grip, more sound lor. Less grip, less sound lor. Easy mah. Lama tak tune kereta, ada sedikit takut lah, sakit hati tu tune kereta, tapi tak apa, kita kasih on. Okey, kena naik. This one no need to dyno one mah. So boss cakap tak payah dyno. Oh, this one the OBD right? OBD ya, OBD ni. So this one is TCU is it? Yes, TCU. Transmission, transmission control unit. So anyone that already usually is already tune the car already. Now lah, now if people tune the car, you already do together lah with the TCU together lah. Depends lor. Depends on car condition lah. Depends on the owner like it or not. Oh, like what different the gearbox response and gearbox more short lah, ratio. No, no about the ratio. Acceleration. Oh, acceleration. Then the what you call the more torque. Okay. So in case if you all feel that like some people all people driving AMG also different mah. Setiap orang dia bawa AMG dia tak sama. Japan spec, UK spec, Malaysia spec ke. Setengah orang dia tekan pedal kan, dia kena lebih daripada 1000 RPM. Macam dekat kapak kadang-kadang baru cold start kan. Dia memang kena tekan banyak sikit baru boleh pergi. Rasa tak syok lah. Lepas tu setengah orang punya kereta dia tekan je dia pergi. Itu actually bukan transmission gearbox rosak. Not rosak mah. Oh. It's not rosak mah. Oh. No, it's not rosak. It's like that. It's like this one. It depends on which spec lah. So what you need to do is TCU. Yes, you tune the gearbox. You tune the gearbox lah for better response lah, okay? And also for more torque. Then when after gearbox remap, you get the very fast response. Prop like that. More faster lah. Very, very fast. Actually, the KNN no need change every time mah. Just wash only mah. Can spoil or not this one? Cannot spoil one lah. Cannot one lah. You need to change lah. Looks okay lah. Look. Touch lah. Yeah. Just spray and wash. Boss cakap KNN. KNN kita tak payah tukar tiap-tiap kali. Kalau kurang nak rasa nak cantik, tiap-tiap kali nak tukar feel, tukar je lah. Tapi kalau betul-betul dia macam ni, dia tak payah tukar. Dia boleh tahan pun. Yang untuk original punya, mereka ada minyak. So kurang just spray je lah. Spray-spray bagi dia okey, letak balik. Kalau boleh lah, kurang sebelum servis kereta untuk KNN tu sebulan sekali ataupun dua bulan sekali lah. Sebab habuk kan, habuk tu penting. Habuk tu dia boleh loskan korang punya horsepower. So TCU ni dia lain sikit, dia tak macam remap lah. Dia tuning lain sikit. Dia kena buka kita punya apa dia tu, air filter. Lepas tu mereka ada satu wire yang khas lah. Untuk TCU dia tuning, actually dia focusing on korang punya gear. Dia bukan tukar gear ratio, dia bagi responsif. Dia respon dia lebih laju masa korang tukar gear, macam kereta auto lah. Kereta auto kita tiap-tiap kali kalau kita bawa comfort mode kan, dia
pun kita bawa sport mode, manual mode. Kita tekan pedal shift. So after TCU dia pro macam F1. Ha, kepala otak ha, aku tak tahu lagi. Ni bos pakai Evo ni. Kalah. Okey. Wire ni lah. Ni untuk tuning. Okey. Tak payah dyno ah. Just tuning. So bos cakap untuk TCU kan, dia just reprogram saja. Dia tidak payah start car juga. Korang tidak payah buka kaki from macam ni. Dia directly just tune on, fine tune saja. Dia just directly tak payah start car. Dia directly pakai komputer. Dari remap dia korang punya ECU je. Macam ni. Dia tak macam kita tune remapping horsepower lah dengan torque. Okay. 你弄慢了咯，塞你口去啦，老板。哦，可以说不在，有我呢咯，这么便捷。那个谁？没冰过TCU啊，很多差别啊。这里是像冰刀。没有哦，你之前借的时候，original跟差很远的。Yes. No, the respond 快啊。No, the more you whack, the faster the wear and tear. Boss bikin Mitsubishi, tetapi sendiri pakai AMG. Ni JDM, ni Continental X JDM, tengok JDM yang sport rim. Brake 严装啊？那个 rim 啊，我买新的。nampak biasa, tapi dalam steady. Tengok, downpipe punya diameter pun dah besar eh. Okay, bos ni dia tak nak bagi orang tengok muka dia. Okay, thanks lah bro. Thank you ah. Okay, finally dah siap. Sekarang kita nak test kereta. Dia dah lain sikit dah. So guys, okay, sekarang korang tengok ah dia punya respon ah. Dengan dulu actually dia lain banyak. Sekejap ah. Ni sekarang aku pakai manual mode. Aku tekan, korang tengok ah dia punya respon. Gila. Gila dia punya power ni. Dia punya tok. Tekan dia dah pi dah. Siau man. So kereta aku ni untuk last time dia tune adalah 385 horsepower kalau tak salah saya lah. Tok untuk kereta aku ni dia tinggi sikit. Tok 600. Okey, tengok ah. Gila. Dia punya power ni. Gila betul. Oh, steam. Dia punya torque tu, dia punya respon tu totally different guys. Masa korang nak tukar gear shifting, Evo tu korang tengah pakai comfort mode, dia akan rasa lebih padu lah. Lebih rancak ha, dia punya feel tu. Actually untuk tuning ni kan, dia bukan untuk upkan horsepower. Dia tak payah dyno pun. Dia just simple mapping korang punya transmission sahaja. Korang tak payahlah susah-susah nak ikat rim ke, nak dyno, nak running ke, tak payah. Dia sangat cepat je. So ini kita dipanggilkan TCU lah, Transmission Control Unit lah. Sebab actually kalau untuk main Mercedes A-Class ataupun AMG punya kaki, actually kereta ni dia dah tidak nak laju. Bukanlah laju sangat, tapi dah okey lah. Dah okey tu dia tak suka orang ambil muka dia, dia malu sikit. Tapi tak apa, aku letak kontak di bawah. Okay, semua kereta dia buat. ECU apa pun dia buat. Special. So ingat kalau korang nak buat remapping, ECU tuning, rechip, semua dia boleh. Dia punya komputer dah ada software semua siap-siap lah.
Sebab Mercedes aku memang bagi dia tune saja. Ha. Tapi satu barang yang baik adalah dia stand alone. Ha. Dia sendiri. Kalau korang nak suruh dia pergi ke Norton ke, mungkin kalau boleh kita satu team collect banyak biji kereta, lepas tu sekali nak tune, ha, kita suruh dia mainlah. Ha, senang sikit. Okay, so that's all for this video today. Ha, TCU Tuning while I'm still at KL. I see you all in my next videos. Arigatou kamsahamnida. Hush, bawa syok-syok, bawa slow-slow, comfort mode. Sekarang pun aku rasa lega sikit. Ha, dia punya pedal tu, masa dia stop, okay, korang tekan korang punya pedal sikit je, dia dah jalan dah. Ha, dia memang respon, tengok. Oh, syok. Hujan-hujan, bawa slow-slow pun syok. Ha. Tengok. Smooth gila.